nak bicara pula? Macam-macam dia orang ni. Ha, tadi sibuk sangat nak berbincang. Ha, jadi sekarang ni cakap apa yang kau orang nak cakap. Tapi macam mana sekalipun keputusan kami muktamad. Kakak tahu tak? Daripada mana datangnya bau busuk misteri yang Mama duk selongkar selama ini? Tahu tak berpunca daripada mana? Berpunca daripada bilik adik. Patutlah selama ni Mama minta kunci bilik dia tak bagi. Sebab bilik dia tu Mama tengok dah macam tongkang pecah. Sampah yang banyak tu daripada bilik adik. Bukan setakat tu aja. Dalam bilik dia tu tak habis kemas lagi tu. Banyak lagi bersepah tu. Mama kemas seorang ke? Habis? Takkan nak biarkan je. Kenapa Mama tak telefon je? Dia sudah balik kemas. Mama malaslah. Mama tengah sakit hati sangat ni. Ha. Jangan sampai Kang Adik balik jadi sambal Mama kerjakan dia. Tak apa, tak apa. Mama sabar, tenang. Cepat sikit. Tak apa. Biar kakak yang uruskan adik. Okey, Mama sabar.